Jalan Raya. Sila, Penawit. Terima kasih Tuan Seri Raptua. Terima kasih Tuan Seri Raptua kerana memberi saya peluang untuk bersama-sama berbahas ke atas usul menjujur kasih di tahun ucapan Tunku Yang Dipertuan Agong sepenuh pembukaan rasmi Sidang Parlimen Penggal Pertama Parlimen ke-13 ini. Tuan Seri Raptua, banyak telah dikatakan dengan proses dan keputusan PRU ke-13. Cuma saya ingin mengimbas kembali di tahun ucapan Tuanku Diraja yang menyeru kepada semua ahli yang berhormat sekalian juga tidak lagi mempertikaikan keputusan PRU ke-13 oleh sebab jelas bahawa Parti Barisan Nasional telah menang dengan simpel majoriti 133 kerusi dibandingkan dengan 89 kerusi oleh 3 buah parti pemangkang. Dengan simpel majoriti ini, maka layaklah Parti Barisan menumbuhkan kerajaan mengikut sistem demokrasi dan pelbagaian negara. Tuan Seri Raptua, Malaysia telah mengalami keharmonian etnik lebih dari 5 dekad yang lalu. Dan ini kita juga menjadi inspirasi kepada banyak negara. Kedudukan negara Malaysia di Global Peace Index meningkat setiap tahun. Dan sekarang ini kita di tangga 20 dari jumlah 158 negara. Tetapi ada juga di kalangan rakyat yang cuma melihat kekurangan atau shortcomings dalam semua aspek kehidupan negara ini. Contoh dari segi politik, rasa-rasa kerjaan, sistem sosial dan ekonomi, human rights, kebebasan konon dikongkong, atau kata lain bagi mereka semua tak adil. Sebelum dan selepas PRU ke-13, pihak pemangkang dengan faksi Putra Demokrasi membantah kerjaan. Seperti memberi gambaran bahawa hak asasi di negara ini tidak diberi kepada mereka, diutarakan di media-media asing, tidak mengiktiraf kebebasan sistem kehakiman dan Suruhanjaya Pilihan Raya, membina bahawa agensi kerjaan adalah seperti ketul kepada Barisan Nasional, memburuk-burukkan sistem pentadbiran, bertindak sebagai NGO dan menghasut rakyat, berdemonstrasi di jalan raya bagi membantah keputusan PRU dan menuntut kehendak melampau. Dan semua ini memberi publicity buruk bagi Malaysia. Walaupun begitu, kita bernasib baik oleh kerana demonstrasi jalanan ini tidak menghasilkan Malaysian Spring seperti yang berlaku di negara-negara luar seperti di Middle East, Mesir, Libya, Syria dan juga di Filipina, di Thailand dan di Russia. Malaysian Spring tidak mungkin akan berlaku di Malaysia sebab kebanyakan rakyat kita tergolong dalam middle income group dan peratusan rakyat miskin amat kecil. Oleh sebab itu, majoriti rakyat kita mempunyai value atau nilai untuk sama-sama menjaga kedamaian negara dan seterus maju ke depan. Di negara di mana spring ini berlaku ianya disebabkan peratusan rakyat miskin yang terlalu tinggi dan mereka dengan yang kaya. Kemiskinan ini bukan saja dari segi wang ringgit tetapi dari segi ilmu dan pengetahuan mereka. Maka mereka tidak mengerti dan peduli akibat dari rusuhan dan peperangan dalam negeri dan sebab itu nilai dan harapan untuk masa depan tidak ada. Bagi kita Yang Mohamad Tan Sri Yang Dipertua. Sekejap tadi Yang Berhormat ada menyebut dan menghuraikan serta menceritakan mengenai kononnya ada satu fenomena Malaysia Spring sebagaimana Arab Spring yang berlaku di negara-negara Middle East. Boleh saya tahu atau Yang Berhormat boleh jelaskan siapa sebenarnya yang memulakan istilah Malaysia Spring ini? Sama ada ianya dimulakan oleh sebelah kerajaan, sama ada bekas-bekas
pemimpin tertinggi kerajaan, bekas Perdana Menteri ataupun pihak mana Malaysia Spring ini? Dan adakah ianya benar-benar wujud fenomena seumpama ini? Terima kasih, Tuan Berhormat. Bagi saya, itulah yang dilihat di sebelah ini adalah sebab tujuan untuk mengadakan demonstrasi jalan raya ini adalah bertujuan untuk akhirnya, saya fikir akhirnya, sama-sama seperti apa yang telah berlaku di negara-negara yang telah dilanda penyakit ini, macam di Middle East dan di Thailand. Kalau kita melihat dulu contoh di Thailand, mereka disuruh untuk memakai pakaian warna merah saja, datang ramai-ramai di jalan raya. Dan apabila mereka ini terlalu ramai, susah untuk dijaga dan tidak ada sebab, no cost to be on the road. Tetapi apabila rakyat macam ini yang tidak mempunyai matlamat, apabila dihasut dan kecurangan berlaku, maka keselamatan tidak dapat mengawal. Jadilah rusuhan. Banyak juga perkara begini berlaku di tempat lain. Dan ini yang kita amat takut di negara ini. Sebab apa yang telah berlaku selama ini, bersih satu, bersih dua, bersih tiga, kebangkitan rakyat, blackout 505, nasib tidak jadi. Sebab rakyat kita di sini masih mempunyai nilai. Nilai sendiri, sebab apabila perkara ini berlaku, yang menjadi mangsa adalah rakyat kita sendiri. Jadi kita terima kasihlah. Cukuplah. Sedikit. Saya akan teruskan masa cukup. Sudah diterangkan. Terima kasih. Datuk Yang Tua, memang tak ada kerjaan yang perfect. Memang tak ada. Yang kita perlu buat adalah untuk melihat di mana kita kurang dan plan untuk yang lebih baik. Seperti apa yang telah lakukan di Malaysia ini. Kita memang menyambut baik gagasan Satu Malaysia. Ya, dengan maklumat akhirnya untuk memberi semua rakyat Malaysia kepulauan asas dalam kehidupan rakyat dan seterusnya negara dapat mencapai perpaduan yang berkekalan. Berbagai program transformasi telah dilaksanakan oleh untuk rakyat seperti menaikkan taraf hidup, lebih-lebih lagi kawasan di luar bandar yang telah lama ketinggalan dari segala segi pembangunan. Ianya telah mencapaikan pembangunan yang amat pesat kepada kawasan luar bandar. Masa suar jawab pagi tadi kita telah mendengar jawapan daripada Menteri Luar Bandar bahawa banyak projek-projek yang telah dilakukan oleh kerajaan mengikut apa yang telah tersenarai dalam program transformasi seperti di bawah program GTP, ETP, Plan Transformasi Luar Bandar. Dan ini jelas bahawa banyak perubahan terutama dari segi kemudahan infrastruktur, bekalan air dan elektrik, kegiatan ekonomi kepada rakyat miskin, utamanya mereka yang di luar bandar. Bantuan perumahan juga, pembangunan modal ihsan juga telah tekankan supaya rakyat-rakyat kita yang di luar bandar ini tidak ketinggalan. Maka kita sama maju ke hadapan, menjurus kepada wawasan 2020 di mana negara kita akan maju dengan berpendapatan tinggi. Dalam hal ini, saya mohon supaya program-program dan projek-projek yang telah dikenal pasti dapat diteruskan, utamanya di kawasan yang belum mendapat kemudahan tersebut. Di sini, Tuan Sri Yang Pertua, saya ingin tahu daripada kerjaan, jumlah peruntukan yang telah diluluskan untuk jalan raya dari Kenawit ke Kapit yang begitu panjang, dengan juga peruntukan untuk bekalan elektrik dan air di kawasan-kawasan Parlimen Kenawit, utamanya oleh kerana projek-projek ini ataupun pengguna-pengguna ini adalah menjadi satu isu di masa pilihan raya. Tuan Sri Yang Tua, isu lain juga yang selalu kita bangkitkan juga adalah prestasi murid sekolah di luar bandar yang jauh rendah daripada sekolah di luar di bandar-bandar. Semalam kita mendengar perbahasan daripada seorang Ahli Berhormat bahawa prestasi murid ini dikaitkan dengan nisbah guru ke murid. Pembandingan diberi di antara sekolah-sekolah di Malaysia dengan sekolah di negara maju, di mana nisbah guru ke murid di negara maju amat rendah dan menyebabkan prestasi atau pencapaian akademik mereka lebih tinggi. Mengikut falsafah ini,
maka prestasi sekolah di luar bandar, terutama di Sarawak dan Sabah, sepatutnya tinggi. Oleh kerana ada di setengah-setengah sekolah punya nisbah 1-to-1, 1-to-2, 1-to-5. Kerana murid kurang, guru-guru ramai. Tetapi yang menjadi isu adalah mengapa pencapaian akademik sekolah di luar bandar ini tidak cemerlang seperti yang diharapkan. Dan soal ini saya beri kepada kementerian untuk dijawab dan diuraikan. Tuan Sri Ketua, sekarang ini juga kita telah dedahkan pada plan transformasi pendidikan Malaysia yang menjurus kepada quality education. Pada matlamat dasar pelajaran dahulu, 2006 pada 2010, banyak belum tercapai di kawasan-kawasan luar bandar, terutamanya di Sarawak. Contoh, kekurangan keperluan asas di sekolah, keperluan untuk baik pulih bangunan yang sudah tua, dan kegagalan dari segi akademik. Dalam plan transformasi tersebut, satu daripada punca utama dikenal yang menyebabkan prestasi lemah bagi murid-murid di luar bandar adalah tidak ada pendedahan awal anak-anak muda kepada pelajaran formal. Sebab itu, kerajaan mula menggalakkan banyak kelas prasekolah di sekolah-sekolah rendah dan kelas tadika di kawasan kampung dan rumah-rumah panjang. Tapi yang menjadi masalah, Tuan Sri Ketua, apabila program tersebut tidak disusuli dengan peruntukan yang mencukupi, sebagai contoh, kelas tadika di kampung-kampung dan rumah-rumah panjang bermasalah, terutamanya apabila tidak ada bangunan atau bilik darjah tempat mengajar. Selepas itu, ketua kampung, tuan-tuan rumah memohon kepada wakil rakyat peruntukan untuk membina kelas sementara. Kejadian begini tidak sesuai dan suasana tidak selesa untuk murid-murid kecil bermain dan belajar. Jadi, kalaulah kerajaan benar-benar ingin meningkatkan prestasi murid daripada luar bandar, bagilah peruntukan dan tenaga kerja yang mencukupi supaya hasrat kerajaan ini tidak sia-sia. Bagi sekolah-sekolah rendah di luar bandar juga, masalah yang masih belum dapat diatasi adalah kekurangan tempat tinggal bagi guru dan murid sekolah. Banyak rumah-rumah guru dibina oleh ibu bapa secara gotong royong dengan peruntukan atau geran daripada wakil rakyat, maka rumah itu dibina untuk guna sementara. Dalam hal ini, saya menyeru kepada kementerian untuk membuat survei ke sekolah-sekolah luar bandar di Sarawak terutamanya dan mengenal pasti sekolah yang memerlukan penuhan ini. Sebab kesemua ini akan menentukan prestasi guru dan juga pencapaian akademik murid di sekolah tersebut. Ini masalah lama, bukan yang baru, tapi kita perlu memperingatkan kementerian soalnya masih belum selesai. Tuan Sri Ketua, satu lagi isu yang sering timbul di kalangan rakyat di Parlimen Kanamik terutamanya adalah bantuan untuk baik pulih rumah rakyat miskin di bawah PPRT, Projek Perumahan Rakyat Miskin atau Projek Bantuan Rumah. Yang menjadi isu adalah bagaimana proses pemilihan si penerima itu ditentukan, selection process. Adakah ianya semata-mata mengikut senarai nama dalam IKC atau pun sebaliknya? Ini menjadi isu besar sebab kadangkala penerima yang dipilih itu dari sesebuah kampung atau panjang itu bukan sebenarnya keluarga miskin tegar yang betul-betul miskin tidak dapat. Ini jadi masalah. Keduanya, bukan semua rakyat miskin tersenarai dalam senarai IKC. Ramai yang belum mendaftar. Dalam hal ini, kita perlu memberi kepercayaan kepada wakil rakyat untuk menentukan rakyatnya yang benar-benar layak mendapat bantuan tersebut. Masalah ketiga adalah daripada skop ataupun spesifikasi untuk membina atau baik pulih rumah-rumah itu. Adakala si penerima tidak diberitahu atau dibawa membincang untuk apa yang patut dilakukan untuk membaik pulih ataupun membina rumah yang telah usang itu. Jadi dalam semua ini, saya mohon kepada kementerian yang berkenan untuk menumbuhkan juga satu jawatan kuasa supaya projek ini dapat dilaksanakan dengan telus dan memberi kepuas hatian kepada mereka yang menerima. Seterusnya, Tuan Sri Ketua, masalah besar bagi rakyat miskin adalah pemberian bantuan rakyat miskin
di bawah Jabatan Kebajikan Malaysia, JKM. Beberapa perkara telah kita bincangkan dengan kementerian, tetapi sebagai ingatan bahawa terutamanya isu kadar pemberian perlu diselaraskan oleh kerajaan negeri dan persekutuan. Kedua, sebelum bantuan itu ditamatkan, si penerima perlu diberitahu sebab ianya diberhentikan. Kalau tidak, ia menjadi masalah besar kepada wakil rakyat sebab banyak kes ini berlaku dan si penerima datang untuk diharapkan menerima bantuan tetapi dikatakan telah tamat pemberian tersebut dan ini amat menjadi isu ataupun menjadi masalah kepada mereka. Ketiga, proses untuk permohonan baru perlu dicepatkan sebab masih ramai di antara rakyat yang miskin di luar bandar ini masih memerlukan bantuan ini dan kita telah fahamkan setiap kali kita menanya kepada jabatan atau pegawai berkenaan dan alasan mereka adalah mereka tidak mempunyai cukup tenaga, tidak mempunyai cukup bajet untuk travelling ke luar-luar ke kawasan-kawasan di hulu-hulu sungai atau di rumah panjang. Dan ini adalah bukan alasan yang munasabah dan saya fikir kementerian perlu melihat keadaan ini dan memberi peruntukan yang cukupi bagi menyelesaikan perkara ini. Seterusnya, saya ingin menyentuh sedikit berkenaan dengan BRIM. Yang menjadi isu sekarang ini adalah BRIM 2. Sebab dalam ulasan yang diberi, sesiapa yang dapat BRIM 1 dengan secara otomatiknya mendapat BRIM yang kedua. Tetapi di kawasan Parlimen Kanamit, ramai di antara mereka yang telah mendapat BRIM 1 tidak dapat BRIM yang kedua. Dan mereka telah pun berjumpa dengan saya, merayu supaya mereka juga sama-sama diberi kelayakan untuk BRIM yang kedua. Seterusnya, Tuan Sri Pertua, saya ingin menyentuh sedikit dengan sekolah jenis kebangsaan Cina di kawasan Parlimen Kanamit. Tidak kurang dari 10 atau 11 buah sekolah ini masih berada di kawasan Parlimen Kanamit. Dan mereka ini amat memerlukan bantuan untuk membina bangunan baru, untuk menambahkan bilik darjah, bilik guru, bilik makma, dewan sebat guna, gelanggang rekreasi, tempat letak kita dan sebagainya. Dan satu daripada sekolah yang agak besar di Parlimen Kanamit adalah SJKC Yiting, di mana ramai murid-murid daripada kaum lain, Bumi Putera, Iban atau Melayu, pergi ke sekolah ini untuk belajar bahasa Cina. Jadi saya mohon kepada kementerian untuk melihat kes ini dan saya dipahamkan bahawa permohonan untuk beberapa peruntukan telah pun dimajukan kepada kementerian dalam beberapa tahun yang lalu tapi sekarang ini belum juga dapat kelulusan daripada kementerian berkenaan. Tuan Sri Pertua, yang terakhir saya ingin tahu daripada Kementerian Alam Sekitar dan Sumber Asli berkenaan dengan projek benteng sungai dan waterfront development di kawasan Parlimen Kanamit yang telah diberi kelulusan oleh Perdana Menteri dalam tahun 2009. Projek-projek ini adalah di Pekan Ngemah, Pekan Dap, Bekalan Semaram, kawasan Rantau Dilang, kawasan Batu Luking dan ini adalah kawasan yang amat teruk oleh kerana sungai ataupun tebing sungai kuasa ini dialami oleh erosion. Sekian, terima kasih Tuan Sri Pertua. Terima kasih. Penat. Bismillahirrahmanirrahim. Tuan Sri Tuan Yang Dipertua, terima kasih atas kesempatan untuk membahaskan usul menjunjung titah duli Yang Maha Mulia Tuanku. Pertamanya, saya alu-alukan kesediaan ahli dari Pekan mengajak supaya kita mengadakan rekonsiliasi. Tetapi dalam apa-apa juga keadaan pun, rekonsiliasi itu mestilah bersyarat. Maknanya, suara rakyat yang menuntut tiga perkara ini perlu didengar. Pertama, perlu ada satu reformasi sistem pilihan raya yang menyeluruh terlebih dahulu supaya wibawanya diterima rakyat. Kerana cadangan-cadangan yang dibuat di Dewan ini pun
dalam sidang-sidang yang lepas sehingga sekarang masih lagi belum dilaksanakan oleh Suruhanjaya tersebut. Yang kedua, Perdana Menteri mesti memberikan komitmen untuk membebaskan media supaya media boleh memberi liputan yang adil dan sama rata kepada semua. Dan yang ketiga, supaya ada komitmen dari semua pihak untuk menolak politik perkauman yang adu domba. Kalau ada ketiga-tiga komitmen ini, saya sudah pasti bahawa rakan daripada mana-mana pihak boleh mempertimbangkan apa bentuk tawaran rekonsiliasi yang dibuat. Tuan Yang di-Pertua, saya setuju bahawa setiap ahli dewan berhak untuk mengulas dan menyatakan pandangan mengenai isu sesuatu kaum. Tetapi isu itu perlulah diolah dalam perspektif yang melibatkan kepentingan semua rakyat, bukan hanya kaum-kaum tertentu. Sebab itu, saya bersetuju bahawa ada isu-isu yang bersabit dengan orang Melayu yang wajar dibincang dan diperhalusi secara bersama dan terbuka oleh ahli-ahli dewan. Contohnya, saya telah lama mengikuti statistik mengenai ketagihan dadah di Malaysia yang kebanyakannya melibatkan orang Melayu yang pada pemerhatian saya pada sidang-sidang yang lepas mungkin kurang diberi perhatian dan juga perbahasan di dewan ini. Ketagihan dadah membawa porak-peranda yang besar kepada keluarga dan masyarakat, terutamanya apabila kebanyakannya itu datang daripada keluarga yang berpendapatan rendah. Dalam keadaan negara juga berdepan dengan soal jenayah yang tinggi, ketagihan dadah juga mendorong kepada meningkatnya kegiatan-kegiatan jenayah. Tetapi yang paling teruk adalah penderitaan yang ditanggung oleh ibu bapa dan keluarga yang terpalit dengan masalah ketagihan dadah ini, seperti yang saya ulang, selalunya datang daripada keluarga yang berpendapatan rendah. Sebab itu saya mahu tarik perhatian Dewan untuk merujuk kepada laporan agensi anti-dadah kebangsaan. Masalah ini sebenarnya masih belum dihapuskan sepenuhnya. Kalau tengok kepada perangkaan-perangkaan, sebenarnya jumlah ketagihan dadah di Malaysia semakin meningkat. Dari tahun 2008 hingga 2010, jumlahnya itu meningkat. 2008, 12,352 yang disahkan ketagih dadah. 2009, 15,736. 2010, 23,642. Sebelumlah pada tahun 2012, angka itu turun kepada 9,015. Kalau ada celah atau mohon penjelasan, boleh bagi. Kalau tidak, mengantuk. Tak ada. Lalu, Yang Berhormat. Ya, rantai panjang. Ya, terima kasih. Terima kasih, Pandan. Saya tertarik dengan apa yang dibahaskan oleh Yang Berhormat berkenaan dengan penagihan dadah. Sebenarnya, jumlah yang disebut oleh Yang Berhormat sebenarnya realiti lebih daripada yang ada sebenarnya lebih 4 kali ganda daripada jumlah yang ada. Jadi kita lihat punca, di antara punca sebab saya berada di kawasan Sempadan yang setiap hari berdepan dengan isu dadah di Sempadan. Kita lihat antara punca kenapa dadah begitu berleluasa. Salah satunya ialah pihak keselamatan, salah satu punca. Apabila mereka menangkap penagih-penagih dadah, tetapi pengedar dadah ataupun pembekal dadah tidak ditangkap. Dan ada mereka yang ditangkap dan mereka disuap dengan wang yang begitu banyak. Saya dapat makluman ada yang dibayar berbelas ribu sebulan untuk memastikan perniagaan mereka tidak dapat beroperasi dengan lancar. Jadi apa pandangan Yang Berhormat dalam isu ini? Terima kasih, Hantar Panjang. Saya sudah tentu bersetuju kerana kita rujuk kepada statistik pendakwaan di bawah kesalahan-kesalahan yang bersabit dengan pengedaran dadah, angkanya itu sebenarnya lebih tinggi daripada jumlah berdaftar penagih dadah. Jadi kalau yang didakwa atas tuduhan mengedar dadah itu lebih tinggi, sudah tentu cara saranan yang dibuat oleh Rantau Panjang tadi ada benarnya. Mungkin angka sebenarnya adalah 4 kali lebih tinggi daripada yang dilaporkan. Tetapi yang lebih malang daripada angka yang tinggi itu, 50%-nya adalah yang berulang. Maksudnya tangkap, lepas, kembali kepada ketagihan dadah. Dan daripada berbelas-belas ribu itu,
78%-nya adalah penagih dadah daripada kaum Melayu di luar bandar. Sebab itu saya minta supaya Dewan melihat sebagai bahawa soal membasmi ketagihan dadah ini adalah sebagai satu cabaran yang serius yang perlu kita ambil. Saya seru supaya bukan saja soal yang dibawa oleh utusan Malaysia itu dikira sebagai agenda Melayu. Soal menghapuskan ketagihan dadah terutamanya di kalangan anak-anak muda Melayu sewajarnya juga diangkat menjadi agenda Melayu bersama di dalam Dewan ini. Sebab itu kalau belum ada caucus seperti itu, saya cadangkan supaya ada satu caucus bipartisan yang melihat kepada cara-cara untuk kita meletakkan sasaran dan jalan yang terbaik supaya kita boleh menghapuskan terus ketagihan tersebut. Saya tak nampak Tanjung Karang ataupun Tampin, tapi kalau Tanjung Karang dan Tampin ada, oleh kerana mereka banyak masa sekarang bukan dalam kabinet, kita jemput mereka untuk bersama-sama di dalam caucus seperti ini supaya ada titik pertemuan. Kalau nak bercakap tentang membela nasib orang Melayu, mari kita bermula dengan kita sama-sama mencegah dan menghapuskan ketagihan dadah di kalangan anak-anak Melayu. Minta laluan. Ya, Kota Baru. Oh, Kota Baru. Terima kasih Tan Sri Yang Dipertua, terima kasih sahabat saya daripada Pandan. Saya berminat untuk mendapat penjelasan sedikit daripada Yang Berhormat berhubung dengan isu yang pertama tadi, iaitu National Reconciliation atau rekonsiliasi kebangsaan. Sebagaimana yang kita tahu bahawa National Reconciliation ini adalah satu konsep yang diperkenalkan di banyak negara yang mempunyai masalah unity ataupun dia juga dipanggil sebagai national unity, yang mengikut pembacaan saya dia diamalkan pada tahun 1980-an di Afghanistan, iaitu semasa Rusia menceroboh di Afghanistan. Presiden Najibullah pada masa itu telah meminta supaya diadakan satu national reconciliation dengan pemerintah Rusia. Kembali kita kepada Malaysia, keadaan di Malaysia sekarang ini, Ya Berhormat Tan Sri Yang Dipertua. Saya ingin mendapat penjelasan daripada Pandan. Dalam suasana kerajaan yang memerintah di peringkat persekutuan, mempelawa ataupun menjemput untuk diadakan satu national reconciliation ini, tetapi pada masa yang sama, amalan yang dibuat oleh kerajaan itu seolah-olah di sebalik daripada itu. Contohnya, diwujudkan suasana fear culture ataupun budaya takut di kalangan rakyat. Apabila disebut isu-isu seumpama 13 Mei, dianggap itu isu yang mengancam keselamatan negara. Bukannya satu isu yang boleh dijadikan teladan kepada rakyat supaya tidak berlaku lagi di masa akan datang. Jadi saya mohon pandangan daripada Pandan, adakah wajar kita mengadakan satu National Unity Day or Unity Week di Malaysia ini? Terima kasih Kota Baru. Saya tegaskan tadi bahawa setiap rekonsiliasi itu mesti bersyarat dan mestilah bermula dengan kedua-dua pihak membayangkan kesediaan untuk menyatakan beberapa komitmen terhadap perkara tertentu. Saya bersetuju, contohnya kalau usaha dibuat dengan lebih khusus untuk kita memupuk, sama ada dalam bentuk hari tertentu, tetapi yang lebih penting, Perdana Menteri dan juga kerajaan mestilah nampak ikhlas dalam menawarkan tawaran tersebut. Saya nak beralih kepada isu seterusnya, iaitu tentang keberkesanan SPRM. Saya masuk yang ini sebentar. Soal tentang SPRM, kerana saya merujuk kepada jawapan yang dibuat oleh Yang Berhormat Menteri mengenai jumlah-jumlah kes rasuah yang telah disabitkan dan dibawa ke mahkamah. Saya rujuk kepada laporan tahunan SPRM yang dibandingkan dengan laporan tahunan ICAC dengan izin Independent Commission Against Corruption di Hong Kong, kerana itu adalah Suruhanjaya menjadi tanda ukur di dunia mengenai keberkesanan melawan rasuah. Kalau ikut, ada beberapa maklumat dan data yang saya kira perlu dibahaskan dan diperhalusi oleh Dewan. Pertama ialah dari segi
jumlah laporan yang dibuat oleh rakyat per kapita mengenai rasuah. Kalau ikut laporan tahunan SPRM 2011, dalam tahun 2011 ada 6,475 laporan mengenai rasuah yang dibuat kepada SPRM berbanding dengan DICAC sebanyak 4,010 laporan diterima. Sebab itu kita kena tengok peratusan laporan per kapita untuk menunjukkan bagaimana kesediaan rakyat di sesebuah negara itu melibatkan diri dalam hal-hal untuk mencegah rasuah. Di Malaysia melalui SPRM, maknanya peratusan itu hanya 0.02%. Di Hong Kong yang telah terbukti berkesan mencegah rasuah, angka itu 3 kali ganda, 0.06%. Maknanya kita ada masalah di Malaysia. Bila disebut tentang kegagalan kerajaan untuk meningkatkan indeks persepsi rasuah, ini ada kena-mengena dengan jumlah laporan rasuah yang dibuat kepada SPRM. Kerana rakyat tidak yakin dengan SPRM, sebab itulah tidak ramai rakyat yang tampil untuk membuat laporan atau memberi maklumat kepada SPRM. Sebelum ada yang mohon saya bagi bukti, saya boleh bagi bukti yang seterusnya. Ada sebab juga kenapa rakyat tidak yakin untuk tampil bagi maklumat kepada SPRM. Kerana laporan SPRM sendiri menunjukkan bahawa daripada 6,475 laporan dan maklumat yang diberi dalam tahun 2011, hanya 1,304 yang akhirnya dibuka kes jadi file. Maknanya setiap 5 kes yang dilaporkan, setiap 5 maklumat yang diberikan, hanya satu yang akhirnya file dibuka. Yang lain 4 lagi, Tuan Yang Dipertua, klasiknya adalah no further action, tidak ada tindakan lanjut. Bandingkan dengan prestasi di Hong Kong. Di Hong Kong, daripada 4,010 laporan yang dibuat dalam tempoh masa yang sama, sebanyak 3,072 ataupun 77% berhasil dijadikan satu siasatan dan fail dibuka. Jadi maknanya rakyat Malaysia kita tak boleh salahkan kalau dia meragui keberkesanan SPR. Kerana mengikut laporan SPR sendiri, kalau kita buat laporan, 5 lapor, 1 je buka fail. Sedangkan di negara-negara lain, lapor 4, 3 buka fail. Sebab itu, saudara-saudari, saya minta Dewan, Tuan Yang Laluan, kali pertama tak apa, Tuan Yang Dipertua Tan Sri, saya minta supaya Datuk Menteri yang bertanggungjawab, sebentar saya habiskan yang ini, Datuk Menteri yang bertanggungjawab supaya mengambil cabaran ini dengan serius. Mengatasi persepsi terhadap SPRM ini bukan semata-mata melalui iklan ataupun kempen jenama yang mahal yang menelan wang rakyat. Ia perlu dibuktikan melalui bagaimana berhasilnya laporan-laporan dan berapa banyak fail dan akhirnya berapa banyak pendakwaan yang dibuat terutamanya kepada tokoh-tokoh besar negara, mestilah bermula dengan Ketua Menteri Sarawak, Tuan Yang Dipertua. Boleh balik bagi penjelasan. Beruas ya. Terima kasih. Tuan Sri Yang Dipertua, saya ingin pandangan mengenai cadangan saya supaya SPRM mesti memberitahu pengadu selepas siasatan apakah hasil siasatan mereka kepada pengadu. Kalau saya ahli parlimen membuat aduan pun dia tak kisah, bagi tahu semua kes-kes negeri Perak langsung tak diberitahu apa-apa berita, siapa ada lagi keyakinan kepada SPRM, betul tak? Jadi cadangan saya kalau boleh pandan masukkan dalam ucapan, SPR diminta memberitahu semua pengadu hasil siasatan kepada semua laporan yang dibuat. Terima kasih Beruas. Tadi ada satu permintaan celahan daripada sana. Mungkin saya terima yang itu dulu sebelum saya habiskan. Tuan Tan Sri Yang Dipertua Jelun, nanti, tadi pandan telah cuba membandingkan. Pandan ada masa lagi 4 minit. Jadi kalau kasih laluan nanti mana tahu banyak lagi yang perlu. Dan ingatan kepada yang berhormat,
maiden speech, kalau boleh jangan ganggu, jangan cela. Ingatan kepada mereka yang belum berhujah. Maiden speech, sila teruskan. Saya cuba nak mencelah. Tadi Pandan menyatakan di Malaysia apabila laporan dibuat, statistik menunjukkan setiap 5 laporan itu satu saja dibuka fail, dan dibandingkan dengan Hong Kong 4,000 dibuat, 3,000 dibuka fail. Saya nak tanya Pandan, adakah apabila kita membuat laporan mesti buka fail? Dan adakah di Hong Kong itu nak dibandingkan dengan Malaysia, secara logiknya dewan itulah dah menyata ada masalah, sebab itulah fail dibuka. Jadi tak bolehlah kita nak sama kata di Malaysia ini apa nama tiada siasatan dibuat. Terima kasih. Terima kasih Tuan Yang Dipertua. Beruas dan sebentar tadi Jerlunnya. Saya bersetuju dengan Beruas bahawa untuk kita meningkatkan keyakinan rakyat terhadap keikhlasan dan kebebasan SPRM, rakyat perlulah diberi maklum balas tentang perkembangan kes-kes ini, seperti mana dengan izin standard operating procedure yang diamalkan oleh badan-badan yang serupa di seluruh dunia. Mengenai kenyataan Jerlun, hanya Jerlun sahaja yang menganggap bahawa Hong Kong itu keadaannya lebih teruk rasuahnya daripada Malaysia. Mengikut indeks yang digunakan oleh kerajaan sendiri, kedudukan Hong Kong jauh lebih baik daripada Malaysia. Bermakna IACAC lebih berkesan daripada yang ada di sekarang. Saya nak tutup Tuan Yang Dipertua, 2 minit terakhir. Saya perlu bawa soal turun harga kereta ni. Saya sudah berhujah banyak di luar, tetapi sekarang ini untuk direkodkan di dalam. Saya mahu memberi nasihat kepada menteri yang terbabit bahawa jangan bermain-main dengan aku janji untuk menurunkan harga kereta. Kerana yang itu akan dituntut oleh rakyat. Itu satu permintaan rakyat yang cukup jelas. Turun harga kereta kerana ia dalam kemampuan kerajaan untuk buatnya. Kaedah yang cuba dipertahankan oleh kerajaan sekarang akan membawa masalah kepada golongan yang lain. Kaedah yang kerajaan pakai sekarang ialah untuk pujuk pengeluar-pengeluar kereta menurunkan harga. Baik. Memang dia akan turunkan harga, tetapi dia turunkan harga model tertentu, dia akan naikkan harga model yang lain. Kalau dia turun model kecil, model besar naik, kerana untung itu mesti dijaga. Itu yang pertama. Yang kedua, apabila menteri di dalam jawapannya kerap kali mengulangi potongan harga kereta ini ialah dengan pengeluar kereta memotong kos, potong kos, tanyalah mana-mana yang pernah mengendalikan kilang, perkara pertama yang akan dipotong adalah soal gaji, bonus, overtime dan kebajikan pekerja. Kaedah yang digunakan oleh kerajaan ini akan menyebabkan pekerja-pekerja sektor otomotif terpaksa menanggung beban kerana kerajaan tidak mahu memotong cukai. Dan yang ketiga yang saya paling gusar, apabila kerajaan minta syarikat pengeluar kereta memotong harga, itu secara tidak langsung akan mendorong syarikat-syarikat ini mengurangkan kualiti. Dengan izin Tuan Yang Dipertua, they will cut corners, Tuan Yang Dipertua. Jadi sebab itu, untuk saya rumuskan, masa pun sudah tamat, saya minta supaya kerajaan mempertimbangkan kembali kerana hujahnya jelas. Hanya 350 juta setiap tahun yang diperlukan untuk memotong 5% cukai setiap tahun. 5% cukai itu akan menghasilkan kuasa pasaran yang akan menekan harga kereta untuk turun keseluruhannya. Bila itu turun keseluruhannya, dia akan membantu semua, BN pun menang, Pakatan Rakyat pun menang. Dengan itu, saya mohon supaya kalau adalah sekali lagi cadangan untuk memotong cukai kereta, supaya ia disokong secara bersama oleh kedua-dua belah pihak di dalam dewan ini. Jadi cukup setakat itu, saya ucapkan terima kasih kepada Tuan Yang Dipertua, lebih masa 1 minit insyaAllah selepas ini. Terima kasih. Saya juga ucap terima kasih kepada Pandan. Saya ingat Farid Buntar telah set benchmark. Sekarang Pandan telah tingkatkan lagi benchmark itu dalam perbahasan. Jadi saya mohon ada yang berhormat yang bahas, pertingkatkan dari masa ke masa. Kita ubah. Langkawi, sila. Bismillahirrahmanirrahim.
Yang dipertua, Tan Sri Yang Dipertua, saya memohon izin untuk menyampaikan ucapan junjung kasih ke bawah Duli Yang Maha Mulia Tuanku Sultan di atas titah ucapan pembukaan peresmian persidangan kali ke-13 tempoh hari dan turut mengambil bahagian dalam perbahasan ini. Minta maaf, Agong. Tuan Yang Dipertua, sebagai anak jati negeri Kedah, saya ingin membawa dua masalah Kedah dalam perbahasan kali ini yang bersangkut paut dengan Kerajaan Persekutuan. Bab pertama ialah tentang pembayaran Persekutuan RM10,000 kepada Kerajaan Kedah untuk serahan Pulau Pinang. Negeri Kedah adalah sebuah negeri yang terlama di Malaysia yang wujud lebih 1,000 tahun yang lalu dengan 9 campur 27 lapis susur galur keturunan tuanku yang tidak ada putus-putus. Empire Kedah telah merentang dalam kawasan yang luas sehingga ke selatan Thailand di utara dan sebahagian sampai ke utara Perak. Kehadiran Francis Light pada tahun 1786 telah merubah lanskap penguasaan Kerajaan Kedah ke atas Pulau Pinang, dan perjanjian dengan Syarikat Hindi Timur pada tahun 1786 telah memberikan Francis Light untuk membayar sebanyak RM10,000 kepada Kerajaan Negeri Kedah sebagai balasan pampasan mengambil Pulau Pinang setiap tahun. Isu yang saya ingin bawa di sini ialah bermula pada tahun 1957, kuasa untuk membayar RM10,000 kepada Kerajaan Kedah telah berpindah tangan kepada Kerajaan Persekutuan, dan sehingga kini RM10,000 itu dimasukkan ke dalam bajet Negeri Kedah tiap-tiap tahun. Saya bersama Negeri Kedah selama 9 tahun. Tiap-tiap tahun saya tengok ada di dalam bajet. Saya nak bangkitkan perkara ini ialah kerana RM10,000 pada 227 tahun yang lalu, iaitu pada tahun 1786, bukanlah bernilai sama dengan RM10,000 pada tahun ini. Kalau kita mengambil formula future value of money, kita mengambil RM10,000 sebagai nilai pada masa itu dengan 3.7% interest pada 227 tahun, maka nilai itu adalah sebanyak RM38 juta daripada RM10,000 kepada RM38 juta. Adakah patut sekiranya keadaan ini berterusan, Kerajaan Persekutuan membayar RM10,000 lagi kepada Kerajaan Kedah dalam masa 200 tahun akan datang, nilai RM10,000 itu akan hanya menjadi RM5.30. Berbanding dengan masyarakat di Negeri Kedah yang mempunyai seramai 2 juta manusia, dan sudah tentulah jumlah 38 juta ini akan hanya dapat dalam RM19. Minta laluan. Baru saya ni baru ni. Saya bau juga. Nanti ya. Kejap lagi. Di hujungnya saya pergi. InsyaAllah. Ini dari Penang ni. Janji penyerahan ini ya. Sekadar walaupun keadaan ini nampaknya macam sedikit lucu, tetapi saya rasa ianya merupakan satu imbuhan besar kepada Kerajaan Kedah kalau Kerajaan Persekutuan menggunakan formula yang sedemikian itu. Tuan Yang Dipertua, yang kedua, saya ingin menyentuh tentang isu bayaran air Pulau Pinang ke Negeri Kedah. Sebelum masuk isu lain, bagi yang saya nak tanya yang isu pertama tadi. Dah, sekejap lagi. Di hujung saya bagi, insyaAllah. Hujung bagi? Hujung. Tidak kamu. Saya orang baru kan, bagi macam yang dipertua kata tadi untuk ucapan ulung ni jangan kacau kan. Lepas ni insyaAllah. Tuan Yang Dipertua, isu yang kedua ialah isu bayaran air Pulau Pinang kepada Kerajaan Negeri Kedah. Pulau Pinang tidak mempunyai sungai besar dan mengharapkan bekalan air daripada Sungai Muda yang merentangi lebih kurang 178 km dari tengah-tengah hutan simpanan Kedah ke hujung di hilir sungai. Apabila air ini sampai di hujung menghampiri Selat Melaka, air ini dipam atau digombak untuk diproses oleh Pulau Pinang bagi membekal 80% dari keperluan air harian mereka. Air ini pula diproses
dan dijual kepada pelanggan-pelanggan yang terdiri daripada pelanggan domestik, pelanggan komersial, pelanggan industri dan juga pelanggan perkapalan. Baru-baru ini kita terdengar perbalahan antara kedua kerajaan negeri tentang hal pembayaran air. Kerajaan Kedah mengatakan oleh kerana air mengalir dari Kedah dan Kedah terpaksa mengorbankan peluang untuk memotong balak di kawasan tadahan dan membina empangan muda, maka sewajarnya lah Pulau Pinang perlu membayar harga air mentah kepada kerajaan negeri Kedah. Jualan air mentah ini bukan saja kita lihat seperti di Singapura membeli air mentah dari Johor, malah dengan struktur perubahan pembekalan air negeri-negeri di seluruh negara kita, termasuk syarikat air Kedah sendiri kena membayar air mentah kepada kerajaan Kedah. Walaupun air ini diambil di dalam negeri Kedah. Walaupun kerajaan Pulau Pinang mengatakan ia mengepam air dari sungai dalam jajahannya seperti negara-negara lain. Tetapi yang perlu kita lihat ialah pengorbanan Kedah yang perlu diberi pampasan atas penjagaan dan pemeliharaan hutan di kawasan tadahan air Kedah. Di samping kos untuk menjaga kebersihan sungai, air yang mengalir bersih dan keadaan baik, ini semua menggunakan kos dan sudah pasti penerima air di hujung sungai patut bersama-sama menanggung kos-kos ini. Nilai peluang ekonomi yang terlepas dari hutan simpanan ini perlu diambil kira dalam bentuk ekonomi dan pampasan setara patut dibayar. Di samping itu, kerajaan Kedah juga mampu untuk melencongkan air ini ke sungai petani bagi kepulauan bekalan air mentah dan maksud tanaman padi dan pertanian. Dan sudah tentunya kalau kerajaan Kedah melakukan perkara ini, maka Pulau Pinang akan kekeringan air pada masa hadapan. Perlu kita ingat, Pulau Pinang mengepam air Kedah dengan pembayaran sifar. Tetapi pada masa yang sama, mereka menjual air tersebut kepada pelanggan komersial seperti kilang-kilang gergasi, Intel, Comac dan sebagainya. 400 kilang berada di Pulau Pinang yang besar-besar belaka dan kapal-kapal dagang yang bertarif tinggi. Kita tidak pertikaikan bab air untuk dijual ataupun digunakan oleh rakyat biasa kerana rakyat Pulau Pinang berhak minum air. Tetapi kita mempertikaikan perbuatan mengambil untung yang besar dengan menjual air pada kilang-kilang dan kapal, dan tentu sepatutnya sebahagian daripada keuntungan itu patut dikongsi bersama dengan negeri yang menjaga sumber air itu. Boleh bagi laluan. Laluan. Saya akan bagi di ujung, insyaAllah. Kalau macam tu, bila Pulau Pinang tidak akan bayar pampasan kepada Pulau Pinang. Lebar mak. Ini my floor. Saya tak bagi laluan. Ikut nunang. Contohnya yang dipertua, domestic consumer 0.22. Langkawi sama-sama Kedah ni. Ada dua. Saya nak sokong ni. Dah. Sokong. Saya sokongan yang bahaya ni. Saya pernah sokong. Saya nak sokong berapa? Saya nak sokong. Saya nak sokong supaya Perlis pun kena bayar juga. Bekas tu sang Perlis kata mana boleh bayar Perlis. Ayat Allah Taala punya orang kata. Tak apa. Dari segi hukum dia kena bayar, insyaAllah. Domestic consumer contohnya 0.22 per 1000 liter. Di 0.22 sen per 1000 liter dibayar oleh pelanggan consumer. Tetapi mereka menjual kepada kapal-kapal dengan harga RM2.54 per 1000 liter. Bermaksud 2.54 bagi 0.2 kali dengan 100. Makna kata dia ada 1,154% lebih mahal daripada harga yang dijual kepada konsumer biasa dalam dengan penggunaan air yang sama. Oleh itu yang dipertua, ini memberi erti bahawa Pulau Pinang membuat keuntungan besar dari sumber air yang nilainya kosong daripada Kedah. Makna kata keuntungan infinity. Dan pasal apa infinity? 254 dibuat by zero. Dan mendapat yearly revenue sejumlah 245 juta tuan yang dipertua. Oleh itu, itu urusan negeri yang tuan yang dipertua. Sabar. Tak bagi Pulau Pinang jawab. Tak. yang ni kita minta kerajaan pusat, bukan maksud campur tapi bukan ke state. Oleh itu di Dewan Yang Mulia ini, saya sebagai anak jati Kedah macam dengan abang kita kan.
Panggil abang dah bagi. Mendesak ya. Agar kerajaan persekutuan dapat mengambil inisiatif untuk campur tangan dalam pertikaian ini dan memberi inisiatif yang terbaik, win-win situation pada kedua-dua kerajaan. Tuan Yang Dipertua, saya nak masuk sikitlah tentang isu yang dibawa oleh pembangkang. Saya nak minta pohon maaf kepada Pandan. Pandan saya tak kenal dia, dia tak kenal saya. Tapi Lan Dewan ni baru tunjuk muka. Tapi saya kenal dia dalam YouTube. Penurunan harga minyak. Tuan Yang Dipertua, saya ingin mengentuh tentang janji pembangkang dalam manifesto mereka. Sekiranya berjaya mengambil alih Putrajaya, mereka akan mengurangkan harga minyak. Cadangan Pandan dalam YouTube untuk menurun harga minyak daripada RM1.90 kepada RM1.50 sebaik sahaja PR mengambil alih Putrajaya. Pandan memaklumkan setiap 10 sen turun harga, kita perlu ada 1.7 bilion setahun untuk cover 10 sen. Mana kata kalau kita nak turunkan daripada RM1.90 RON 95 kepada RM1.50 sekarang ni, kita memerlukan 40 sen penurunan dengan kehilangan kewangan kepada kerajaan sebanyak 6.8 bilion setahun. Pandan juga menyarankan wang 6.6 bilion ini dapat diambil daripada subsidi Petronas penjelahan kepada IPP sebanyak 8 bilion setahun. Yang ni pada Pandan punya video saya, okey lah. Tak, Tuan Yang Dipertua, saya nak ucap terima kasih sahaja kepada Langkawi. Tolong sambung ucapan saya dalam Dewan sebab masa saya tak cukup tadi. Boleh sambung lagi daripada video. Okay, terima kasih. Saya setuju pengiraan Pandan mau menurunkan harga 40 sen dengan kos 6.8 bilion. Tetapi Pandan, saya tidak setuju dengan cara yang Pandan untuk mengubah subsidi Petronas dari diberi kepada IPP kepada dipindahkan kepada penurunan kos minyak ini atas sebab subsidi di bawah. Di dalam perjanjian IPP dengan TMB ada clause fuel cost pass through di mana sekiranya harga gas melebihi RM13.70 MMBTU, maka lebihan itu akan dipindahkan kepada TMB untuk membayarnya. Mana kata ada satu penjelasan satu clause. Sabar, saya bagi saya habis yang ni. Betul saya Pandan. Jawab. Okey, no? Okay, pasal Pandan video kita lawan. Ya. Pandan kata kalau kita nak dapat duit 8 bilion daripada subsidi Petronas ini, kita jangan bagi kepada IPP. Apabila tidak bagi kepada IPP 8 bilion ini, IPP terpaksa mencari 8 bilion balik daripada untuk cover cost mereka. Kerana ada situ pass through fuel cost pass through agreement IPP dengan TMB, maka cost ini akan dipass kepada TMB. TMB pula tidak mampu untuk menahan 8 bilion setahun kerana keuntungan TMB hanyalah 2 bilion. 6 bilion lagi akan menyebabkan TMB bankrupt. Jadi oleh kerana itu, TMB tidak ada pilihan. Mereka terpaksa pass through to the consumer. Consumer pula, berapa ramai ada? Saya lihat TMB ada 8.3 juta pelanggan. Katakanlah 8 boleh juta. Sekarang, 8 Langkawi. Bilion bagi dengan 8 juta, maknanya peningkatan tarif kepada pelanggan akan melonjak RM1,000. Bermakna dengan cara demikian itu, tiap-tiap pelanggan TMB akan terpaksa membayar RM1,000 lagi. Jadi hukumnya Yang Dipertua, makna kata kita tidak mampu untuk menghilangkan subsidi yang diberikan Petronas kepada IPP kerana itu adalah subsidi untuk mengurangkan tarif, bukan subsidi untuk membayar kepada kroni. Boleh penjelasan Langkawi? Penjelasan sekarang, no? Saya satu lagi ada video satu lagi. Tak ada masa dah ni. Tak ada. Saya jawab satu, yang TMB. Satu, this my floor. Tadi saya tak kacau. Bolehlah, kita sana. Boleh. Yang TMB ni, Langkawi ada sebut tentang first, apa ni. Tuan Yang Dipertua, nanti tak? Saya tak bagi. I continue, sorry. Sungguhnya. Sabar. Yang kedua, yang ni pun Pandan juga. Pandan juga kata harga kereta turun. Tadi Pandan tarik perhatian. Dia marah menteri kerana tak mau turun harga kereta di atas tag. Okey, kita perhatikan apa video Pandan kata. Pembangkang berjanji akan menurun harga kereta sekiranya menangi Putrajaya secara berperingkat-peringkat. Bagus, pasal tak mengudum harga kereta.
Pandan memaklumkan dalam YouTube, harga kereta dikatakan menjadi mahal kerana kerajaan mengenakan cukai sejumlah 7.6 bilion dikutip setiap tahun. Betul. Cadangan pandan dalam YouTube ialah mengurangkan secara berperingkat 20% setahun cukai kereta itu, kerugian sebanyak 1.5 bilion setahun. Bolehlah penjelasan. Habis ini sahabat pandan. Bagi ini saya stop, pandan masuk. Nanti saya buat video baru pasal Langkawi. Jangan. Yang ini pasal apa? Saya bukan bergaduh dengan pandan. Saya hanya nak lawan fakta. Kalau pandan tembak Langkawi tak patutlah. Nanti saya tembak di pandan pula. Langkawi tadi lembur kira. Dalam masa 5 tahun, akan menghapuskan cukai kereta. Ini saya ambil semua detail daripada pandan punya YouTube. Pandan juga mencadangkan agar kehilangan pendapatan akan dapat ditampung dengan lelong terbuka AP yang akan dapat meraih 2 bilion setahun daripada hasil AP. Tuan Yang Dipertua, sungguhnya pengiraan ini ada sedikit masalah kerana pandan hanya memberi pengakuan kepada tahun yang pertama. Lepas itu dia tutup video itu. Dia tidak meneruskan kepada tahun kedua, ketiga, keempat, kelima dan keenam. Jadi pada penjelasan itu tak tengok video penuh tu. Yang Dipertua, izinkan saya untuk cerita saya punya data dulu sebab itu pandan. Tuan Yang Dipertua, pandan mengambil kira kehilangan pendapatan negara 1.5 bilion dalam tahun yang pertama. Tapi pandan kata digantikan dengan AP lelong 2 bilion hanya untuk tahun pertama. Tetapi penjelasan boleh logok no? 2 minit lagi. Satu yang pertama, penjelasan tahun pertama Langkawi. Betul. Rugi, kerjaan rugi 1.5 bilion tapi dapat lelongan AP 2 bilion. Pada tahun yang kedua, turun cukai ialah 40%. Cukai yang rugi ialah 3 bilion. Tetapi pada masa sama, kita lelong AP dapat 2 bilion. Maknanya tahun kedua minus 1 bilion. Tahun ketiga minus 2.5 bilion. Tahun keempat minus 4 bilion. Tahun kelima minus 5.5 bilion. Dan keenam, ketujuh, kelapan semua minus 5.5 bilion. Kalau kita mengambil dua kes ini, 5 minus 5.5 bilion dengan minus tadi berapa? Minus 6.8 bilion, maka kerajaan ini tidak akan ada duit sebanyak 12.3 bilion setahun. Jadi Tuan Yang Dipertua, saya rasa perkara ini tidak boleh dilakukan. Penjelasan boleh tak? Yang boleh. Tapi tuan-tuan bagi masa sikit boleh? Langkawi sebut berpuluh-puluh kali nama saya, tapi saya nak minta penjelasan satu saja tentang TNB. Sebab Langkawi saya dimaklumkan ada latar belakang TNB. Bila kita bercakap tentang menghapuskan subsidi IPP, bukan kita bermusuh dengan TNB kerana perjanjian yang dimasuki dengan pemegang konsesi menetapkan TNB terpaksa membayar bayaran tetap kepada pemegang-pemegang konsesi ini sampai 1-2 bilion tiap-tiap tahun. Kalau jalan pun kena bayar, kalau tak jalan pun kena bayar. Sebab itulah apabila TNB kena bayar jumlah ini yang besar, TNB tidak ada untung untuk membayar kos bahan api. Sebab itu kita minta, bersetuju atau tidak, Langkawi sebagai ahli asalnya daripada TNB, kalau kita rombak semula perjanjian IPP supaya kita hapuskan bayaran-bayaran tetap macam ini supaya TNB ada duit. Langkawi. Okey, saya tahu hal itu. Tetapi saya rasa yang tu dah termaktub dalam perjanjian. Dan itu kita serahkan kepada menteri. Walau bagaimanapun. Sabar. Alhamdulillah. Perkara yang sama tidak dimaklumkan oleh video. Yang saya kata ni video pandan. Sekiranya kita hilangkan. Okey, bos. Langkawi. Saya nak menyentuh pasal IPP tadi. Sebenarnya apa yang pandan sebut tadi, pandan sebut dia satu angle. Dia tidak sebut berapa banyak syarikat yang berhutang 26 bilion ringgit untuk mengeluarkan pinjaman untuk mewujudkan 15 IPP. Jadi kalau kita tak boleh cerita one side, another side kita tak cerita. Tapi sebenarnya dengan adanya IPP, saya bersetuju dengan pandan bahawa tarif ini pada mulanya, kalau kita ingat mula-mula IPP diwujudkan, tarif kita ini begitu tinggi kerana waktu itu kerajaan tidak ada pengalaman untuk mengenakan tarif yang bersesuaian. Tetapi lama-lama kelamaan, apabila kita mencapai satu tahap di mana kita faham soal kepentingan
jana kuasa elektrik kepada negara ini, maka kita memerlukan apa? Kita memerlukan satu proses supaya IPP ini dapat penyampaian power ini dapat dilakukan tidak macam mana di Indonesia. Dia mengambil masa yang begitu lama kerana tidak ada private sector yang nak terlibat untuk supply kuasa tenaga elektrik ini. Sebab itu dalam negara kita, kita tidak ada masalah. Kerana apa? Kerana kita mempunyai supply IPP yang begitu banyak untuk menampung perkembangan ekonomi dalam negara kita. Kita tak boleh cerita macam Indonesia, kita hotel pun nak kena pakai generator. Jadi saya ingat, kita kena ingat ini Pandan, sebab apa, syarikat-syarikat yang terlibat dalam IPP ini, dia mereka juga mempunyai tanggungjawab, iaitu untuk menyelesaikan pinjaman-pinjaman mereka. Yang kita tengok dalam dia punya profit itu sebenarnya adalah paper profit, that's not cash profit. Tapi kalau kita tengok waktu zaman Ketua Pembangkang meluluskan IPP ini, yang itu saya nak sebut tiga kali ganda daripada rate yang ada dalam Barisan Nasional sekarang. Pandan, saya setuju dah masuk dalam ucapan saya. Tuan Yang Dipertua, saya nak bangkit sikit lah. Saya nak sentuh sikit, ada sikit je. Saya Langkawi, hujung lagi bagi laluan. Tadi janji. Saya kata tadi di hujung, Tuan. Ah, hujung. Ha, belum hujung lagi. Sama-sama. Saya kemarin saya terkejut beberapa hari yang lepas, Ketua Pembangkang ada menyebut bahawa roti gardenia telah naik harga sebelum pilihan raya dan selepas pilihan raya. Tetapi apabila saya balik tanya kawan-kawan saya, dia kata roti gardenia tak naik harga. Saya tanya di dalam, saya tanya di dalam kawan-kawan saya dalam Facebook, dia berkata apa tak naik harga juga. Lepas tu saya minta kawan saya tolong cari sat, apa dia, adakah benar? Sebab itu kita ada surat daripada gardenia. Ya, tiada sebarang kenaikan harga produk gardenia yang dibuat oleh gardenia. Jadi saya rasa kenyataan daripada Ketua Bangkang kemungkinan dia tersilap ataupun ada sikit agenda untuk marah kepada gardenia ini. Kemungkinanlah, saya tak tahu itu. So, Tuan Yang Betul, saya ingin mengambil kesempatan pada hari yang berbahagia ini di Dewan Yang Mulia ini untuk menyentuh sikit tentang permasalahan di kawasan saya. Saya di Pulau Langkawi ini, alhamdulillah, kerajaan bagi sumbangan yang baik untuk menjadikan Pulau Langkawi sebagai pusat pelancongan yang terbaik di rantau ini. Saya mengucapkan jutaan terima kasih yang tidak terhingga kepada Datuk Seri Najib yang memberi satu bajet yang tinggi untuk menjadikan Langkawi sebagai salah satu daripada 10 pusat pelancongan terbaik di rantau ini. Oleh itu, ada beberapa perkara yang perlu kita beri perhatian daripada kementerian dan kerajaan. Saya banyak sangat menerima aduan dan rungutan bahawa feri Pulau Langkawi ini servisnya kurang memuaskan Yang Dipertua. Kalau Yang Dipertua ditakdirkan pergi Langkawi, kalau naik feri itu pun saya rasa kalau ketika musim cuti agak sedikit tidak berapa baik, tidak berapa selesa dengan keadaan feri yang tak selesa, kadang-kadang aircon boleh rosak jalan juga, jadual untuk perjalanan tidak tepat, pembayaran tiket yang mahal, banyak lagi perkara yang bersangkut paut dengan feri ini. Oleh demikian itu, saya memohon daripada kementerian agar tolong membuat satu jawatankuasa khas bagi mengatasi masalah perkhidmatan feri ke Pulau Langkawi. Kerana kehadiran pelancong daripada 87,000 orang pada tahun 1987 kini sudah mencecah 3.1 juta dan akan mencapai ke tahap 5 juta pada tahun 2015. Dengan keadaan feri yang demikian itu, sudah tentu ia akan melambangkan imej yang tidak baik kepada pelancong. Ya. Masa Yang Berhormat, terima kasih. Penutup. Mengulung. Saya nak bagi sikit lagi yang Okey, sila. Tan Sri Yang Dipertua, terima kasih sahabat saya Yang Berhormat Langkawi ini. Saya tertarik dengan satu fakta sejarah yang dibawa oleh Yang Berhormat Langkawi tadi, iaitu mengenai penyerahan Pulau Pinang kepada British satu masa dulu, kemudiannya diambil alih oleh Kerajaan Persekutuan. Atas pajakan, betul, atas pajakan dengan harga RM10,000 setahun zaman British dulu dan sehingga sekarang ini.
Dan saya dipahamkan bahawa pajakan ini diteruskan oleh Kerajaan Persekutuan. Persoalannya di sini, kalau kita melihat saranan daripada Persatuan Sejarah Negeri Kedah, pengurusinya Cikgu Wan Samsudin Muhammad Yusof, mengatakan bahawa sepatutnya Pulau Pinang ini dikembalikan kepada Kedah selepas merdeka. Tapi bagi pandangan saya itu mungkin tidak munasabah kerana Pulau Pinang sudah menjadi satu buah negeri dalam persekutuan. Jadi persoalan di sini saya nak tanya Yang Berhormat Langkawi, adakah Yang Berhormat berpandangan wajar Kerajaan Kedah membuat satu tuntutan, kalau tidak berjaya tuntutan biasa itu, saman Kerajaan Persekutuan untuk mendapat pampasan yang sewajarnya? Kerana perkara ini adalah hak Kerajaan Kedah. Kalau di Kelantan, apabila TNB, kerana Langkawi pun bekas TNB, TNB mengambil tanah untuk membuat empangan di Pergau, mungkin Gua Musang lebih maklum benda ini, TNB membayar 4.9 juta ringgit setahun, satu kawasan kecil saja, untuk buat empangan di Pergau. Takkanlah satu buah Pulau Pinang ini 10,000 ringgit. Jadi persoalannya, adakah Yang Berhormat Langkawi nak cadangkan kepada Kerajaan Kedah sekarang ini saman Kerajaan Persekutuan? Dan kalau itu cadangan Yang Berhormat, saya pun sokong juga. Terima kasih. Masih Langkawi, Langkawi. Ya. Jangan panjangkan sangat. Saya okay. Yang Berhormat, Yang Berhormat, saya dalam serba salah. Orang baru sama orang baru, saya tegur susah. Terima kasih. Tapi itulah sebab saya kasih laluan sikit. Jawab saja itu lepas itu belum. Terima kasih di atas apa kata kebaikan itu. Saya kau sama minta maaf, spek tak cukup. Oh, Kota Baru. Saya kalau nak dikatakan dalam banyak perkara kita bertentangan pendapat, tetapi dalam perkara ini saya yes kata dengan Kota Baru, dan dan saya mengharapkan supaya Kerajaan Pusat mengambil inisiatif untuk melihat, kalaupun tidak boleh bagi 38 juta seperti mana calculation tadi, mungkin satu nilai yang sesuai yang difikirkan, bukan 10,000, kerana 10,000 itu 200 tahun akan datang hanya tinggal 5 ringgit 30 sen. Sekian, terima kasih. Raub. Bismillahirrahmanirrahim. Tuan Speaker, Tuan Sri Speaker, saya menyertai rakan-rakan lain dalam merafak sembah menjunjung kasih kepada Duli Yang Maha Mulia Tuanku Agong menyampaikan titah diraja tempoh hari. Saya terus kepada perkara yang hendak saya sentuh, iaitu moving on dan perdamaian nasional. Kita dengar orang ramai menyebut mengenai perdamaian nasional dan moving on, dan secara prinsipnya kita pun berfikiran serupa, tetapi berbeza daripada pendekatan. Moving on menuntut kita buka mata, pasang telinga dan berlapang dada. Jangan kita tergolong dalam golongan yang pekak telinga, tertutup hati dan buta mata. Hatamallahu ala kulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawah wa lahum azabun alim wa azabun azim. Kita tidak dapat bersikap demikian, yakni kalau pekakkan telinga, tertutup hati dan buta mata, melihat keadaan penipuan, penyelewangan, salah guna kuasa berlaku. Lebih baik kita move on atas landasan yang benar dan prinsip-prinsip dan nilai-nilai yang mulia. Kalau di Afrika Selatan, di kerajaan Mandela, apabila dia melakukan National Unity Government, lepas itu disusuli dengan penawaran kepada yang melakukan rasuah mengembalikan wang dan harta yang dicuri. Bermakna tuan-tuan, bermakna ahli-ahli yang berhormat, Tuan Speaker, National Reconciliation bersyaratkan kita melakukan satu pembetulan ke atas perkara-perkara salah laku yang dilakukan dahulu. Itu yang syarat yang pertama. Jadi saya mencadangkan baik kita move on. Kalau kita betul-betul nak move on, baik kita memperakui pentingnya konsep accountability, pematuhan undang-undang, takbir urus yang baik dan integriti seperti yang dititah, seperti yang terkandung di dalam titah diraja. Ini bererti, Tuan Speaker, Tuan Sri Speaker, Tuanku Agong faham mesej dalam titah diraja tersebut, dan soalan yang bertanya sama ada bertanya kepada satu pihak untuk mengesahkan
sama ada Tuan Tua Agong faham atau tidak titah diraja yang disediakan, itu satu soalan yang provokatif dan buruk sangka. Moving on, bukan berarti kita menerima penyelewengan, rasuah, takbir urus yang buruk dan penyembunyian bunyian tata selia yang baik. Sebab itu hari ini apabila orang bercakap mengenai perdamaian nasional, ianya satu yang berlaku jika ada kedua-dua pihak, sama ada daripada Barisan Nasional dan Pakatan Rakyat berlaku mengiktiraf kedua-dua pihak sebagai setara atau equals. Perdamaian yang dicadangkan ya, seperti yang kita dengar selama kita bersidang ini berbentuk submission kepada telunjuk Barisan Nasional dan UMNO dan jawapan daripada pihak Pakatan, kalau itulah yang dimaksudkan, seperti orang putih, orang Inggeris cakap, no can do. Perdamaian nasional memerlukan kerendahan hati daripada kedua-dua belah pihak. Pihak yang menang 133 kursi parlimen menang dengan 47% undi popular. Yang menang 89 kursi menang dengan undi popular 51%. Keputusan PRU ke-13 memberi pengajaran kepada kedua-dua pihak yang bertanding. Yang menang 47% dari undi popular harus sedar bahawa mereka tidak boleh memenangi hati rakyat, hanya membeli dengan membeli kesetiaan dan keyakinan. 47% dan 133 kursi ini diperolehi dengan perbelanjaan wang yang banyak, janji kebendaan yang menggunung. Keputusan PRU sebetulnya membuktikan ternyata walau kita belanja banyak mana pun, kalau kita belanja seluruh kekayaan yang kita ada ini, maka kita tidak dapat menyatupadukan rakyat. Wa allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakinallaha allafa bainahum innahu azizun hakim. Ni ramai ustaz pas ada dia boleh mengesahkan. Dengan izin, we can buy allegiance and loyalty and we can't force people to be a pliant party. Tak boleh. Bandingkan dengan Pakatan Rakyat. Pakatan tidak ada wang. Tadi YB PJ Utara kata DAP hanya belanja 5 juta untuk pilihan raya ke-13 ni keseluruhannya. Apa yang kita tawarkan kepada rakyat? Gigi dan lidah yang terkandung dalam manifesto Pakatan. Kita menawarkan kerajaan yang lebih baik yang mengamalkan nilai-nilai sejagat accountability, integrity, pematuhan kepada rule of law, tata susila, tata selia dalam berkerajaan. Ternyata nilai-nilai ini difahami oleh Tuanku Agong. Rakyat pun lebih mengutamakan nilai, sebab itu mereka beri kita 51% undi popular. Demikian sehubungan dengan itu, konsep satu Malaysia adalah menjadi konsep yang kosong kalau konsep tersebut tidak ada isian nilai-nilai sejagat. Kita mesti mula dengan memperakui bahawa semua ada peranan dalam pembentukan negara. Dan matlamat kita akan diilsa jika kita mula dengan menyalahkan satu sama lain. Maka saya berpandangan agak kurang sopan apabila dikatakan keputusan PRU diakibatkan oleh tsunami Cina. Perhatikan statik ini. Melayu 65% dalam negara kita ini. Cina dan India dan bakinya, yakni bukan Melayu, 35%. Kedudukan dominasi Melayu tidak akan tergugat. Cina, orang-orang Cina tidak boleh memerintah jika semua Cina di Malaysia ini bersatu padu. Mereka hanya 25% daripada penduduk. Lihat pada perangkaan. Di negeri majoriti Melayu, Kelantan, Terengganu, Kedah, di mana penduduk Melayunya 80% ke atas, maka PAS dan UMNO mempunyai harapan sama-sama untuk menang 50-50. Sebaik saja peratusan kaum Melayu menurun, kedua-dua PAS dan UMNO menurun peratusan peluang untuk menang. Ini membuktikan bahawa PAS dan UMNO perlu meningkatkan keyakinan di kalangan bangsa bukan Melayu untuk menang. Jika UMNO dan BN tidak mahu belajar, saya yakin orang-orang PAS, di pihak PAS tidak ada masalah untuk berdekatan dan berurusan dengan bukan Melayu. Ia juga pengajaran. Saya pernah cakap mengenai Pakatan juga. Ia juga pengajaran kepada parti bukan Melayu. DAP sebagai contoh pun sama. Dan kita akui perkara ini. Sebaik saja peratusan penduduk bukan Melayu menurun, peluang kita menang pun turun. Pengajarannya ialah
kita hanya akan menang dan berjaya jika kita berjaya meningkatkan keyakinan di kalangan orang Melayu. Kita dalam DAP sebetulnya tidak mahu kelahi dengan orang Melayu. Kita mahu ramai lagi orang Melayu masuk DAP. Kita bukan musuh Melayu, kita bukan musuh raja-raja Melayu dan kita bukan musuh perlembagaan. Musuh Islam pun kita boleh, musuh Islam pun kita boleh bicara. Tidak ada orang, tidak ada rakan dalam DAP yang Tuan Speaker, tidak ada rakan dalam DAP suruh saya berhenti jadi Islam. Saya baru tadi baca ayat Quran tadi, membuktikan saya Islam lagi. Yang Muhammad. Yang Muhammad. Maiden speech. Maiden speech. Saya nak teruskan. Saya tak bagi. Ha? Saya nak sebut satu perkara. Teriakan Melayu. Sebagai bukan orang Melayu. Selama kita bersidang, teriakan Melayu itu boleh, dan Melayu ini lantang kita dengar. Kadang-kadang dalam nada yang bellicose dan mengajak kita bergaduh. Yang berteriak Melayu itu dan Melayu ini lupa bahawa lebih ramai orang Melayu menolak mereka. Dari jumlah 11.23 juta yang keluar mengundi, jumlah Melayu ialah 65% atau 7.3 juta. UMNO dan Barisan Nasional mendapat 3.4 juta undi Melayu. Ini berarti 3.9 juta orang Melayu telah menolak Barisan Nasional berbanding dengan 3.4 juta. UMNO sendiri secara keseluruhan hanya mendapat 3.2 juta undi, yang ini sama dengan jumlah ahli UMNO. Boleh. Mereka yang menjerit Melayu itu dan Melayu ini menjerit atas autoriti apa? Majoriti Melayu tidak bersama kamu. Kita nak tanya, apa parti Melayu yang terbesar lakukan selama mereka memerintah sejak tahun 1955 hingga hari ini? Yang perintah kerajaan persekutuan ialah Perikatan dan Barisan Nasional yang dikepalai oleh UMNO. Pendapatan purata orang kampung yang majoriti Melayu sekitar RM3,000 sebulan. Kebetulan itulah dianya tahap kelayakan menerima bantuan rakyat satu Malaysia. Pendapatan purata orang Melayu, saya nak sebut, biar orang UMNO dengar. Pendapatan purata orang Melayu 70% daripada pendapatan purata orang Cina dan 85% pendapatan purata orang India. Ini bermakna yang paling miskin ialah orang Melayu. Setelah berbilion dibelanjakan dan setelah puluhan dasar dijalankan dan Melayu berpendapatan kurang, 7.2 juta orang Melayu berpendapatan kurang daripada RM1,700 sebulan. 8.7 juta hanya dengan pendapatan RM1,500 sebulan. Perkali Gini koefisien Melayu sekitar 0.421 di kalangan Melayu menunjukkan perbezaan pendapatan antara kaya orang Melayu miskin dan orang kaya Melayu. Ianya masih meluas walaupun ada kebaikan daripada pembaikan daripada tahun 2009. Sebab perkali Gini koefisien untuk Malaysia ialah 0.431. Dan incidence of poverty di kalangan orang Melayu jauh dan jatuh, yakni orang Melayu yang jatuh di bawah garis kemiskinan ialah 2.2%. Yang menerpa kita kepada kita memohon bantuan kebajikan ialah orang Melayu. Yang menerjah kita apabila ada malapetaka dan bencana alam, nak bela atap, nak bela dinding, nak bela rumah, ialah orang Melayu. Yang memohon bantuan kewangan untuk menghantar anak-anak dalam kaum keluarga untuk mendapatkan treatment specialist, ialah orang Melayu. Jika mak dan bapa bermula sebagai penerima bantuan daripada JKM, Jabatan Kebajikan Masyarakat, anak pun mewarisi status tersebut. Bermakna mereka tidak keluar daripada kepompong kemiskinan setelah 50 lebih tahun diperintah oleh UMNO. Yang merau tidak dapat hak milik tanah yang diusahakan 30-40 tahun ialah orang Melayu. Jadi Melayu yang macam mana, BN tolong? Ketua eksekutif yang mempunyai pendapatan 1.2 million sebulan, 400 atau 500 ribu sebulan, yang dah ada jadi menteri pun ada. Tahun lepas mendapat bonus dan emolument 6 hingga 7 million setahun. Ini orang yang Melayu yang UMNO tolong. Felda pun sekarang harga dia meraung oleh orang Felda. Jadi jeritan Melayu itu dan ini yang berkumandang dalam dewan ini hanya hipokrasi.
hendak menunjuk si penjerit menjuarai kepentingan Melayu. Bagaimana teriakan yang kuat menyelesaikan masalah kemiskinan dan keterbelakangan orang Melayu? Jeritan bukan ganti kepada integriti, kepada tata selia yang baik, kepada kerajaan yang bersih dan cekap, pematuhan kepada pemerintahan ikut undang-undang dan accountability. Jeritan dan pekikan bukan ganti kepada dasar yang jujur dan ikhlas. Tuan Speaker, saya nak sebut lagi satu. Sebab ramai orang sebut ni. Sebab saya dengar kita pun naik nak untah, nauseating. Kemakmuran negara. Negara kita ni lagi masih okey, bukan disebabkan oleh pengurusan dan pentadbiran politik luar biasa kualitinya. Bagilah peluang lenggong. Cerdik dan bijaksana mana sangatlah pemimpin Barisan Nasional. Tapi walau macam mana pun tak dapatlah saya nak menolong. Lagi, kalau ada setengah pihak menampak mimpi basah bila memuji dan memuja kepimpinan PM Najib. Okey. Lenggong. I can help if somebody get wet dreams describing the leadership. Bagilah. Prime Minister Datuk Najib. Tuan Speaker, negara kita selamat. Tuan Speaker, Boleh. Secara konvensinya, apabila seorang ahli mohon baru maiden speech, bagilah waktu dia puja. Itu secara konvensional yang bermakna. Sudah saya sebut tadi. Jangan diganggu. Tuan Speaker, boleh Yang Berhormat. Duduk Yang Berhormat. Lenggung masa bercakap tak nak bagi orang laluan. Tak apa, duduklah. Sama ni. Super saja. Duduk. Ini semua Melayu Papua teratas. Tuan Speaker, tertib. Duduk dulu, Raup. Duduk dulu. Tarik nafas dulu. Lenggung, tarik nafas. Raup, tarik nafas. Semua kita sepang, tarik nafas dulu. Duduk dulu. Nanti saya jemput, jangan sah. Ali Yang Berhormat, senarai saya ada 44 lagi yang nak bercakap. Sebentar tadi ada saya dapat memo daripada satu Yang Berhormat. Dia kata, kalau nak semua nak bercakap 44, kalau boleh kak kasih 5 minit. Kena semua pun mau bercakap. Tapi kita tetapkan 20. Kalau suasana seperti ini berterusan, barangkali 4-5 orang saya boleh bercakap. Kita cuma ada jam 9 malam ini, besok tidak ada sambung. Jadi terpulang kepada Ali Yang Berhormat. Kena saya boleh gunakan kuasa, saya kata 2 menit. Nah, dengan cara kamu berhujah, mukadimah saja mau 2 jam. Belum lagi sampai kepada isi, itu baru kulit-kulit. Jadi apa macam mana? Kita limit ataupun... Tidak ada limit, 20 minit. Saya kira lenggung harus diberikan amaran. Dia yang mengganggu. Masa dia berucap, kita minta laluan pun dia tak bagi. Pokok sena, duduk dulu. Jadi janganlah dia. Pokok sena. Mengganggu orang. Dia yang merosak, yang menyebabkan Tan Sri sudah naik. Pokok sena. Itu something pokok sena. 50 minit. Saya cuba nak divert tadi itu. Pokok sena lagi ungkit balik. Sila Raup, boleh teruskan saya, ada boleh lagi sambung. Lebih kurang 5-6 minit. Saya sambung Tuan Speaker. Sila jangan ganggu. Sebetulnya negara kita selamat kerana Malaysia dianugerahkan Tuhan sebagai negara yang kaya. Tanahnya subur untuk pertanian, logamnya banyak, minyak dan gas ada dan rakyat bekerja dengan berusaha kuat. Walaupun dicabuli oleh penipuan, rasuah, pengurusan yang tidak cekap, negara kita tetap okey. Tapi lama mana kita boleh bertahan dengan kebejatan-kebejatan ini kalau ia yang tidak diberhentikan. Gunung pun akan terhakis dengan pembaziran, rasuah, salah guna kuasa dan sebagainya. Jadi kalau perdamaian nasional itu mensyaratkan kita berhenti daripada berlawan dengan fitnah, kemungkaran dan kezaliman, kenyataan kami ialah kami mohon maaf. Jemputan itu kita tidak dapat terima. Waqatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu lillah.
fa in intahaw fala udwana illa ala zalimin. Selagi ada kezaliman, kita tetap lawan. Jadi berhentilah bersikap hipokrit, menjerit sana sini mengenai Melayu itu dan Melayu ini. Jeritan tidak membuktikan bahawa kamu lebih menjuarai kepentingan Melayu tanpa melaksanakan dasar dan bermula dengan niat yang jujur dan bersih. Lagi 5 minit lagi, Tuan Speaker. Saya hanya sentuh satu. Penambahbaikan proses pilihan raya. Ini itu poin yang dibangkitkan. Apa yang menyelamatkan BN ialah satu, nombor satu, persempadanan yang bersifat gerrymandering. Nombor dua, kepadatan jumlah pengundi yang tidak adil. Sebagai contoh, lihat angka kepadatan penduduk dalam 5 kerusi parlimen yang BN menang di Selangor. BN menang dalam 5 kawasan yang jumlah pengundi yang boleh mengundi ialah 322,000. Kepadatan purata yang lebih 54,000. Sabak Bernam, Sungai Besar, Tanjung Karang, Kuala Selangor dan Hulu Selangor. PR menang 17 kerusi, jumlah orang yang boleh mengundi dalam 17 tempat ini ialah 1.777 juta orang. Kepadatan purata ialah 105,000 orang. Kesan kepadatan atau mal apportionment dan gerrymandering ini amat ketara di negeri Selangor. Perkara yang serupa kita lihat dalam negeri-negeri lain. Walaupun tidak seketara seperti Selangor, di Kelantan misalnya, di Tumpat, di Kota Baru dan di Bacok mempunyai kepadatan pengundi yang tinggi. Ini dimenangi, ada yang dimenangi oleh BN. Di Sarawak, Stampin, di Kedah, Kuala Kedah, di Pendang, di Pokok Sena, di Merbuk, Sungai Petani mempunyai kepadatan yang tinggi. Dan Baling juga mempunyai kepadatan yang tinggi. Dan beberapa tempat yang ini dimenangi oleh BN. Di Terengganu kita ada Kuala Terengganu, di Kemaman dan di Marah. Dan di Pekan, tuan-tuan. Di Pekan, Tuan Sri Speaker, tempat kelahiran saya. Jadi saya ada authority nak bercakap mengenai Pekan. Yang paling menakjubkan, jumlah pengundi mencecah 80,000 orang. Dengan jumlah ini, jika sama-sama kita keluar mengundi, kita tidak ada ruang berjalan dalam bandar Pekan. Hendak sampai ke pusat mengundi pun akan masa berjam-jam lamanya. Maka kalau kita inginkan perdamaian nasional, kita mesti beri suara kepada mereka yang terperangkap dalam kawasan yang mempunyai kepadatan yang tinggi tetapi mendapat khidmat daripada seorang wakil parlimen sahaja. Mari kita duduk semeja dan bincang mengenai persempadanan dan mal apportionment. Terima kasih. Sudah habis. Belum habis lagi. Saya tanya yang berhormat. Saya nak sentuh sikit mengenai Petronas. Sila, gulung yang berhormat. Dan Sri Speaker, gulung. Okay. Accountability, integrity, kepatuhan kepada undang-undang dan tata selia yang baik dan pengurusan sumber kekayaan. Rakyat gelisah membaca penilaian Petronas yang dibuat oleh pertubuhan kajian seperti Revenue Watch Institute. Ianya mendedahkan kepada rakyat bahawa prinsip dan nilai-nilai accountability, integrity, tata selia yang baik yang disebut dalam titah diraja tidak kelihatan pada pengurusan aset dan sumber hasil negara seperti Petronas. Kajian oleh Revenue Watch Institute melalui terbitan laporan Resource Governance Index RGI meletakkan Malaysia di tempat 34 daripada 58 negara dan pengurusan dari sudut pengurusan sumber minyak dan gas negara. Negara seperti Timor Leste, Filipina dan Indonesia semua berada dalam kedudukan yang lebih baik daripada Malaysia. Punca ini semua ialah kekaburan dan kerahsiaan pengurusan Petronas. Masanya tiba untuk Akta Pembangunan Petroleum 1974 digubal semula dan pengurusan sumber kekayaan negara diawasi oleh Parlimen. Petronas berbelanja antara 35 hingga 40 bilion setahun tetapi kita tidak tahu butiran dan perincian pelaburan tersebut. Kita mencadangkan prestasi dan keputusan-keputusan yang dilakukan oleh Petronas diletakkan di bawah oversight Parlimen kerana Petronas adalah penjaga kepada penyumbang pendapatan negara yang paling besar. Nak gulung dah. Kita nak tahu, rakyat nak tahu, Tuan Speaker, Tuan Sri Speaker, di mana Majlis Penasihat Petroleum Negara
dalam PDA 1974 ada memperuntukkan penubuhan Majlis Penasihat Petroleum Negara, iaitu Seksyen 5-1 dalam PDA menyebut penubuhan MPPN yang dianggotai oleh individu termasuk perwakilan dari negeri yang berkaitan. Sehingga hari ini kita tidak tahu sama ada National Petroleum Council ini wujud dan di mana, adakah sama ada wakil-wakil dari negeri yang berkaitan dipanggil untuk menasihati Perdana Menteri dalam urusan minyak dan gas negara. Itu satu. Yang kedua, kita nak tahu, rakyat juga nak tahu atas autoriti apa seorang penasihat individu, bukannya majlis atau council yang di jawatan penasihat Petronas diwujudkan yang sekarang ini diisi oleh bekas memanda Perdana Menteri. Saya satu lalang sikit je. Apa ni Tuan Yang Pertua, sikit je. Sekejap ya. Masa sebenarnya dah habis ni. Saya minta selepas pada Indra Mahkota diberi laluan terus gulung. Okay. Terima kasih. Terima kasih Tuan Ketua. Saya nak tanya penerau sama ada dia sedar atau tidak. PDA dulu disediakan oleh seorang tokoh yang ada dalam dewan ini, iaitu Gua Musang. Saya pun setuju tak yang berhormat Rauk, kiranya pencerahan diberikan oleh Gua Musang di satu masa yang sesuai. Saya sungguh setuju. Tetapi tokoh yang mewujudkan PDA itu dilupakan oleh UMNO sendiri. Dia pun tak boleh. Akhir sekali kita nak tahu, akhir-akhir ini kita ingin bertanya sama ada Perdana Menteri telah menggunakan kuasa mutlaknya untuk memberikan hak mencari gali kepada syarikat milik individu selain daripada Petronas. Adakah dia telah melakukan tersebut? Dan ini bertentangan dengan deklarasi accountability, integrity, rule of law and good governance. Perkara-perkara ini sebab kita tahu baru-baru ini satu kawasan telaga minyak yang begitu luas, 25,000 kilometer square, telah diberikan kepada PEXCO. PEXCO ini syarikat berkaitan dengan usaha tegas, syarikat yang dimiliki oleh Ananda Krishna. Kita nak tahu adakah Perdana Menteri sebagai ketua negara ini telah melakukan satu backdoor dealing. Ini kita nak tahu. Akhir sekali Tuan Speaker, saya nak mengulang. Ini berapa kali akhirnya? Akhir sekali. Seperti yang disebut oleh Yang Amat Berhormat Menteri Besar Terengganu, daun selasih ikan puyuh. Terima kasih. Thank you. Ya. Terima kasih. Saya jemput Parit Sulung yang bangun. Sila Parit Sulung. Dia lain tak bangun. Terima kasih. Senyum sikit Parit Sulung. Terima kasih saya ucapkan kepada wanita sejati. Datuk Yang Dipertua. Cuma walaupun wanita sejati, puji pun seksis juga. Saya hadkan 15 minit saja selepas ini. Oh, dah 15 ke? Bukannya setengah jam ni? 15 minit saja. 15 saja. Okay. Terima kasih. Terima kasih Datuk Yang Dipertua. Jadi alhamdulillah saya dapat bersama-sama mengambil bahagian dalam pembahasan usul menjunjung kasih tita ucapan Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong pada hari ini. Jadinya ada beberapa perkara yang akan saya bawa yang saya rasa perlu diberi penekanan yang sewajarnya kerana isu-isu ini telah dibangkitkan berulang kali dan saya harap pihak kementerian yang akan saya sebutkan nanti dapat menerima isu ini dan saya berharap pelaksanaannya akan dapat dipantau dan dilaksanakan dengan lebih berkesan. Yang pertamanya saya nak membawa mengenai isu wanita. Jadinya Datuk Yang di-Pertua, kita sedia maklum bahawa Kerajaan Barisan Nasional memang telah lama mengiktiraf peranan wanita, peranan yang dimainkan oleh wanita di negara ini. Jadinya kaum wanita memang memainkan satu peranan yang sangat penting, sama ada peranan itu di belakang tabir iaitu sebagai tonggak kepada pembinaan keluarga yang bahagia maupun sebagai anggota yang bekerja baik di sektor awam ataupun swasta. Dalam pembahasan bajet 2013 yang lepas, saya ada bangkitkan mengenai berapa langkah yang telah diumumkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Antaranya adalah mengenai program pengarah wanita, program inkubator keusahanan wanita ibu tunggal dan juga program Get Malaysia Business Online ataupun GMBO
Dan saya nak mendapat penjelasan mengenai perkara-perkara seperti ini. Yang pertamanya mengenai GMBO ataupun Get Malaysia Malaysian Business Online. Saya difahamkan bahawa sesungguh pun kerajaan telah memperuntukkan 50 juta untuk membantu 50 ribu usahawan untuk memasarkan barangan mereka secara atas talian. Saya dimaklumkan bahawa sasaran untuk mencapai 50 ribu ini belum lagi tercapai. Jadinya saya cuma nak tahu mengapakah ini terjadi. Adakah kerana kurangnya promosi yang menarik untuk peserta usahawan ini menyertai program GMBO ini, ataupun mungkin program ini kurang berkesan sehingga tidak ramai yang mahu menyertainya? Bolehkah SKMM memberi satu penjelasan mengenai perkara ini ataupun memberi satu statistik mengenai bilangan yang telah menyertai program GMBO ini dan kesannya kepada peningkatan jualan mereka setelah mereka menyertai program GMBO ini? Saya, Tuan Yang di-Speaker, Datuk Yang di-Pertua, saya nak kongsi beberapa feedback daripada peserta-peserta yang aktif menjalankan aktiviti di atas talian ini. Kita pun tahu tujuan GMBO ini adalah untuk membantu mengembangkan pasaran melalui atas talian. Ramai, walau bagaimanapun kita juga maklum bahawa ramai usahawan Soho yang masih belum lagi celik IT tetapi berminat untuk memohon dan mengembangkan pasaran kepada perniagaan mereka. Cuma permohonan di dalam talian ini mungkin agak sukar kepada peserta-peserta ini. Yang seterusnya, feedback yang saya terima adalah mengenai tempoh untuk menunggu kelulusan bagi mendapatkan grant 1,000. Ini dikatakan mengambil masa yang agak lama, iaitu daripada 3 hingga 6 bulan. Dan bagi apa-apa juga perniagaan dalam masa 3 hingga 6 bulan itu, selalunya mereka akan ketinggalan kalau kita bandingkan apabila kelulusan itu dibuat secara serta-merta. Lepas itu, saya juga dimaklumkan bahawa website GMBO ini sangat terhad, kurang menarik dan tidak mempunyai banyak fasiliti lain, termasuklah email yang tidak disediakan oleh pihak kementerian untuk peserta GMBO ini. Dan dimaklumkan juga bahawa kerjasama di antara GMBO dan juga Google telah ditamatkan, dan pemohon yang tiada website perlu pula untuk menggunakan perkhidmatan penyediaan domain persendirian yang sebahagiannya tidak mesra pengguna. Maka ramai yang terus menggunakan medium seperti Facebook, Instagram, Pinterest dan lain-lain yang lebih mudah, dan setengahnya adalah percuma, Datuk Yang di-Pertua. Jadinya program GMBO ini yang tujuan asalnya adalah baik, yang dibuat oleh kerajaan untuk membantu usahawan-usahawan, terutamanya usahawan-usahawan wanita yang mahu memasarkan perniagaan mereka di atas talian ini, saya kira keluar daripada sasaran. Dan selepas itu saya tengok pula bahawa GMBO ini hanya menekankan satu aspek saja, iaitu aspek pemasaran. Dan saya berharap dalam usaha untuk kita memperkasakan wanita melalui keusahawanan ini, aspek-aspek lain juga perlu diambil kira untuk memastikan kejayaan program dalam pembangunan usahawan ini. Di samping itu juga, Datuk Yang di-Pertua, saya tahu bahawa di bawah MUSTI terdapat satu program yang dinamakan satunita.my sebagai satu program yang memupuk minat wanita berniaga di atas talian, yang telah dilancarkan oleh menteri yang terdahulu yang juga berada di dalam dewan pada hari ini, yeah, pada Bukit, 9 Bukit Mac 2010. Nak bagi laluan tidak, Bukit Mentajam? Belum tak, belum habis lagi satu topik ni. Tunggu tadi dulu kejap. Ya. Yeah. Tak bagi laluan, sila duduk. Terima kasih. Sila duduk. Saya seramai 999 peserta telah dilatih. Jadinya saya cuma nak tahu status kesinambungan program Satu Nita ini, dan adakah program ini
ada kaitan juga dengan program GMBO, dan saya juga nak tahu apa terjadi dengan program-program yang berkaitan ataupun yang hampir sama dengan program-program ini, supaya program-program ini semua tidak bertindih, kerana bila dia bertindih kira merugikan duit kerajaan juga. Datuk yang dipertua, saya di samping daripada isu-isu wanita tu, saya nak minta penjelasan juga mengenai satu perkara, iaitu mengenai pendaftaran ibu-ibu tunggal ni yang ada kat negara ni. Saya tak berapa pasti agensi mana sebenarnya yang bertanggungjawab untuk mengurus program-program yang berkaitan dengan ibu tunggal ni. Kadang-kadang apabila kita di kawasan, kita ditanya mengenai pendaftaran ibu-ibu tunggal ni, terutamanya apabila adanya pelancaran satu program iaitu kad diskaun Satu Malaysia untuk ibu-ibu tunggal. Jadinya ramai yang berminat, yang bertanya mana nak mendaftar, dan jawapan yang diberikan tu agak keliru. Kadang-kadang JKM ataupun adakah, boleh tak kementerian maklumkan apakah sebenarnya agensi kerajaan yang bertanggungjawab, mungkin di bawah Kementerian Wanita, yang kita tahu apabila ditanya mengenai pendaftaran ibu-ibu tunggal, kita terus boleh tujukan mereka kepada agensi ini. Di samping itu, saya juga nak bertanya mengenai bentuk maklumat yang disimpan di bawah pendaftaran ibu-ibu tunggal ini, sekiranya ada, dan apakah proses yang terlibat untuk mendaftar seseorang sebagai ibu tunggal. Dan Datuk yang dipertua, saya terus nak beralih kepada topik yang seterusnya, iaitu program transformasi luar bandar. Ini salah satu daripada perkara yang sentiasa saya bangkitkan. Saya boleh. Bukit Mentanya nak tanya pasal apa? Isu wanita. Isu wanita? Tadi. Isu wanita, ha? Okey. Baiklah. Ya. Sila-sila. Terima kasih, Pak Sulung. Pendek, ya? Jadi tadi, pendek. Jadi tadi Pak Sulung mengatakan tentang usaha kerajaan untuk menambahkan usahawan wanita. Jadi saya nak tanya sama ada Pak Sulung bersetuju bahawa bukan semua wanita yang nak jadi usahawan, nak memulakan perniagaan sendiri. Malah ramai yang ingin masuk ke dalam pasaran kerja. Jadi saya nak tanya, adakah Pak Sulung setuju jika kita tanya status kerajaan ataupun strategi kerajaan untuk meningkatkan kadar penyertaan buruh wanita di pasaran kerja? Terutamanya apabila sekarang kadar penyertaan buruh wanita dah 20 tahun terbantut pada 46%. Jadi kita nak minta jugalah strategi yang jelas daripada kerajaan untuk mencapai ataupun meningkatkan kadar penyertaan buruh wanita di pasaran kerja. Terima kasih. Oh, lelaki ya, kalau tanya pasal isu wanita saya suka sangat. Lepas tu mengenai perkara ni, terima kasih tadi mencelah di bawah Bukit Mentajam. Dasar kerajaan, salah satu daripada dasar kerajaan adalah untuk menggalakkan wanita untuk masuk semula ke dalam apa ni, untuk sama-sama bekerja, dan salah satu itu yang sangat ditekankan oleh kerajaan dalam usaha untuk menggalakkan mereka. Dan saya tengok banyak yang telah dibuat untuk memberi ruang dan peluang kepada mereka, dan seterusnya saya percaya menteri yang akan bertanggungjawab tu akan menjawab, sama-sama menjawab apa yang juga dibangkitkan oleh Bukit Mentajam mengenai isu yang sentiasa juga dibangkitkan, ya, oleh ahli-ahli parlimen wanita. Saya nak bantu Pak Sulung, tinggal 5 minit lagi. Ah, ya ke? Ya. Okay. Ini pasal transformasi, ya, luar bandar. Tadi Bukit Mentajam diambil masa saya, jadinya mungkin sila nanti tu, Bukit Mentajam. Okey, okey. Mengenai transformasi luar bandar ni, dalam titah yang di-Pertuan Agong, dia ada baginda ada mengatakan mengenai program transformasi luar bandar yang apa ni, yang perlu menyarankan bahawa yang dipegiatkan pembangunan ekonomi berdaya saing maju dan maju di luar bandar, dan tambah lagi bilangan pusat transformasi luar bandar dengan disokong oleh penyediaan infrastruktur untuk penduduk. Jadinya saya nak menyerulah kepada KKLW untuk memberi perhatian yang serius kepada isu yang sentiasa dibangkitkan oleh ahli-ahli parlimen, terutamanya wakil-wakil rakyat daripada luar bandar yang sentiasa menanti kepada perubahan pada kualiti infrastruktur di kawasan-kawasan luar bandar.
Saya tak mau pandang jauh Datuk Yang Petua. Saya nak bandingkan, saya nak beri contoh terutamanya di kawasan saya mengenai kualiti dan kelebaran jalan-jalan kampung yang masih lagi ditakuk lama. Kita tak nampak banyak perubahan yang dilakukan oleh kementerian, terutamanya kualiti apabila, sebagai contohnya, apabila ada lopak-lopak, ada lubang-lubang, bila dibetulkan seminggu kemudiannya pun dah berlubang balik. Jadinya itu berkait rapat dengan kualiti. Kelebaran jalan-jalan pula, terutamanya di kawasan luar bandar ni, kalau satu kereta lalu tak boleh berselisih, dan kalau berselisih pun terpaksa pergi ke tepi jalan, ke bahu jalan. Setengahnya pula tak ada side table, boleh menyebabkan kemalangan. Jadinya itu antara perkara asas yang perlu diambil tahu oleh Kementerian Luar Bandar. Itu kita tak masuk lagi mengenai kemudahan lain seperti parit dan juga lampu-lampu jalan yang perlu ditingkatkan, yang agak mendesak. Kita jangan ada apabila ada aduan baru pegawai nak turun. Tapi saya kadang-kadang confuse sikit dengan izin. Saya nak tahulah sama ada Kementerian Luar Bandar ni ada pegawai ke tidak di peringkat daerah. Apabila ada pegawai ni, sekiranya mereka ada, diharapkan mereka dapatlah membuat satu pemantauan secara berskala, bukan hanya duduk di pejabat. Dan kemudian bila ada aduan baru nak turun padang. Jadi perkara itu telah berlalu. Dan saya harap ada lagi dapatlah dibuat satu pembaharuan. Dan mungkin saya juga ingin mencadangkan kepada KKRW, mungkin boleh senaraikan pembangunan infrastruktur di kawasan luar bandar ni mengikut negeri dan juga daerah. Lepas tu senaraikan ikut keutamaan pembangunan setiap kawasan mengikut keperluan. Saya maklum mungkin pelaksanaan yang ambil masa panjang. Tetapi saya dah tak ada masa lagi, minta maaf. Saya kira memerlukan perbelanjaan yang besar dan bergantung kepada peruntukan yang boleh dibelanjakan oleh kerajaan. Tapi penyediaan senarai ini sangat penting bagi kita untuk sama-sama membantu kerajaan menerangkan kepada rakyat mengapa pembangunan infrastruktur di kawasan mereka masih belum dilaksanakan. Dan kami ingin membantu, dan jadinya kita harap KKRW melalui pegawainya dapatlah terus menjaga mengenai pembangunan infrastruktur di kawasan luar bandar ini, terutamanya bagi kami yang sama-sama di dalam barisan nasional ni, Datuk Yang Dipertua. Akhirnya tentang kawasan. Akhirnya ini mengenai pendidikan luar bandar ni memang Presulung, mohon celah. Tak ada masa ni. Tapi dah tak ada masa, saya minta maaf. Sebab ada kaitan dengan jalan tadi. Nanti kan gini, sebab usus pula. Asas utama mengenai pembentukan negara maju ni supaya ada balance antara sekolah-sekolah bandar dengan luar bandar. Jadinya saya nak ucapkan tahniah kepada Yang Amat Berhormat Timbalan Perdana Menteri yang juga merupakan Menteri Pendidikan yang menjawab soalan mengenai pelan pembangunan pendidikan Malaysia dan juga strategik pelan strategik pembangunan tinggi negara. Jadinya saya cumanya merasa tak puas hati sikitlah, sebab bagi kami yang kawasan luar bandar ni, terutamanya kawasan Parlimen Pait Sulong ni, kalau kita bercakap mengenai isu memperkasakan pendidikan di tempat saya ni, Datuk Yang Dipertua, betul memang banyak bantuan yang diberikan oleh kerajaan, tapi saya rasa ianya masih kurang mencukupi. Dan saya kira faktor utama untuk meningkatkan mutu pendidikan ni adalah untuk mungkin membawa satu sekolah berasrama penuh, contohnya ke kawasan Parlimen Pait Sulong. Jadinya apabila kita ada asrama penuh, jadinya dapatlah kita lakukan ataupun mengekalkan pelajar-pelajar cemerlang di kawasan Parlimen Pait Sulong ni, supaya mereka ni tak payah pergi jauh, mereka hanya bersekolah asrama penuh di kawasan Pait Sulong. Sekarang ni tak ada apa pun pembangunan seperti ini di kawasan Parlimen Pait Sulong. Jadinya saya harap ianya dapat dipertimbangkan oleh pihak kementerian. Dan akhirnya Datuk
Yang di-Pertua, saya mohon untuk menyokong. Terima kasih banyak-banyak. Terima kasih YB Parit Sulong. Saya silakan Yang Berhormat Pasir Mas juga 15 minit ini.